KPM. Hai semua, assalamualaikum. Salam sejahtera bersama saya Irfan Syahmi di saluran Didik TV KPM untuk slot Bina Upaya Guru. Hari ini kita akan membicarakan tentang satu topik yang cukup menarik berkaitan dengan pencen terbitan. Tapi sebelum itu kita nak fahamkan juga apa itu yang dikatakan sebagai pencen terbitan. Dan hari ini Irfan bawakan seorang tetamu yang pernah bersama Irfan hari ini, iaitu Encik Muhammad Ridwan bin Abbas, Ketua Penolong Setiausaha Bahagian Pengurusan Sumber Manusia KPM Putrajaya. Assalamualaikum Encik Ridwan, bertemu lagi kita. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sehat sejahtera adanya. Bertemu lagi kita insya-Allah. Ya. Nampaknya Encik Ridwan ni masih kacak bergaya sama seperti yang sebelum ini, dan kita akan menceritakan tentang topik kita iaitu pencen terbitan. InsyaAllah. Jadi sebagai mukadimahnya, saya nak tanya kepada Cik Ribuan. Sebagai sedia maklum, penjawat awam termasuklah pegawai perkhidmatan pendidikan ataupun PPP ini, yang memilih skim pencen akan menikmati kemudahan yang termaktub dalam skim pencen. Boleh jelaskan tak apa yang dikatakan sebagai faedah terbitan dan bagaimanakah faedah ini akan diperoleh? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Cik Irfan. Baiklah. Hari ini kita akan bercerita, kita akan mengupas tajuk yang berkaitan dengan kita panggil tadi pencen terbitan. Ya. Pencen terbitan tu, dia pencen terbitan ni dia akan diberikan akan dipertimbangkan kemudahan ini kepada waris-waris yang tinggal. Waris yang tinggal. Contohnya kalau macam berlakunya kematian kepada seseorang pegawai dalam tempoh persaraan ataupun dalam tempoh perkhidmatan. Secara umumnya berdasarkan kepada Akta Pencen 1980, Akta 227, ada tiga perkara pokok yang utama. Yang pertama, ganjaran terbitan. Baik. Seperti mana yang dijelaskan dalam perenggan ataupun Seksyen 14 dan 15 Akta Pencen 1980. Yang pertama. Yang kedua, pencen terbitan. Tadi ganjaran terbitan kan? Yang kedua, pencen terbitan. Seperti mana yang dijelaskan dalam Seksyen 15 dan peraturan 15 dalam peraturan-peraturan pencen 1980. Dan yang ketiga perkara ataupun yang ketiga ialah faktanya kita panggil apa, pencen tanggungan. Pencen tanggungan seperti mana yang dijelaskan dalam Seksyen 18 dan juga peraturan 19 dalam peraturan-peraturan pencen 1980. Yang di mana kalau kita pergi kepada huraian yang lebih detail sikit, Cik Rifan, yang pertama tadi ganjaran terbitan. Ganjaran terbitan ini diberikan kepada waris yang layak. Waris yang layak seperti mana yang dijelaskan dalam perenggan 15 dalam peraturan-peraturan pencen, iaitu dia dibahagikan kepada dua kategori. Yang pertama, yang pertama waris yang terdekat, iaitu ibu ataupun minta maaf, yang pertama balu ataupun duda, yang kedua, yang ketiga anak-anak. Balu ataupun duda, anak-anak ataupun balu, duda dan anak-anak. Itu daripada aspek pembahagian kepada ganjaran terbitannya. Dan juga ada satu lagi kategori kita panggil apa, wakil yang sah di sisi undang-undang, termasuklah ibu atau bapa dengan mendahulukan ibu. Ya, ganjaran terbitan ini Encik Irfan, kita bahagikan kepada beberapa lagi jenis. Yang pertama, ganjaran perkhidmatan. Baik. Yang dibayar sekaligus, dibayar sekaligus bila seorang pegawai itu meninggal dunia dalam perkhidmatan. Yang kedua, kita panggil ex gratia terbitan. Ex gratia terbitan berdasarkan kepada Perkeliling Perkhidmatan Sumber Manusia, ceraian MyPPSM 1.2.7. Dalam ceraian tersebut menjelaskan ex gratia terbitan ini diberikan kepada ibu atau bapa dengan mendahulukan ibu sekiranya pegawai tertadi meninggal dunia tak meninggalkan sebarang waris, sama
ada isteri ke ataupun anak-anak. Baik. Dan pegawai itu mesti disahkan dalam perkhidmatan. Yang seterusnya ganjaran terbitan iaitu ex gratia kematian. Ex gratia kematian diberikan kepada waris yang layak apabila pegawai itu meninggal dunia dalam perkhidmatan. Mm-hmm. Yang penting ex gratia kematian ini diberikan kepada waris yang di mana pegawai itu terima meninggal dunia bukan disebabkan membunuh diri. Oh, okay. Jadi kalau macam dia meninggal seperti biasa, perkhidmatan kurang 240 bulan, layak untuk dipertimbangkan kepada waris yang berkaitan, yang berkenaan seperti mana dijelaskan dalam ceraian MyPPSM PP1.2.8. Baik, itu yang dikatakan itu. Dengan gajah terbitan ada dua. Yes. Yang pertama ex gratia terbitan dan juga ex gratia kematian. Termasuk ganjaran perkhidmatan. Okey, baik. Terima kasih. Itu yang kita faham berkenaan dengan faedah terbitan. Yes. Mungkin Tuan boleh jelaskan dari segi siapa faedah-faedah ini boleh diberikan dan siapakah yang layak untuk memperoleh faedah-faedah ini. Okey, seperti mana saya jelaskan tadi, yang pertama tadi itu kita panggil pencen terbitan. Pencen terbitan seperti mana yang dijelaskan dalam Seksyen 14 dan juga Seksyen 15 bersama-sama, dibaca bersama-sama dengan Peraturan 15. Dalam peraturan-peraturan pencen menyatakan dengan jelas untuk pencen terbitan, hanya yang pertama kategori yang dapat ialah balu atau duda. Okey, yang kedua anak-anak. Okey, yang ketiga balu, duda dan anak-anak. Okey. Maknanya hanya tiga kategori ini saja yang layak dipertimbangkan faedah terbitan yang termaktub dalam pencen terbitan itu tadi. Selain daripada itu tak layak untuk menikmati faedah tersebut. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, ganjaran terbitan, ganjaran terbitan ini boleh diberikan kepada ibu atau bapa dengan mendahulukan ibu. Sekiranya kalau pegawai itu meninggal dunia dalam perkhidmatan, dia meninggalkan balu, dia meninggalkan anak-anak, ibu ni tadi atau bapa dengan mendahulukan ibu akan dapat 1/10 daripada bahagian pencen tersebut. Dan balu yang ditinggalkan layak untuk menikmati 9/10. Baik. Sekiranya kalaulah ibu ni tak ada ayah, tak ada, maka balu atau duda yang ditinggalkan layak untuk menikmati keseluruhan faedah ataupun ganjaran terbitan itu tadi. Faham. Okey, baik. Sekarang ini saya nak tanya juga kepada Cik Ribuan. Siapa yang boleh dikategorikan sebagai anak? Takrifan je, definisi anak itu bagaimana? Okey, alright. Dalam Akta Pencen, Seksyen 2 Akta Pencen 1980 menjelaskan yang pertama anak yang layak, kriteria yang pertama ialah anak tersebut mestilah berusia di bawah 21 tahun. Kalau dia berusia lebih 21 tahun, dia mestilah sedang menyambung ataupun meneruskan pengajian ke ijazah pertama. Ijazah pertama. Maknanya sekarang ini kategori anak yang pertama anak kandung. Itu wajiblah Wajiblah anak kandung Yang kedua anak tiri tanggungan. Takrifan tanggungan ini ialah anak-anak tiri yang ditanggung oleh gemulah. Gemulah tu ialah terma ataupun istilah yang kita gunakan kepada pegawai yang mati dalam perkhidmatan, pegawai awam meninggal dunia, kita panggil dia gemulah. Yang seterusnya anak tidak sah taraf, bermaksud anak dilahirkan di luar perkahwinan. Dan yang seterusnya anak angkat yang dibuktikan pengangkatan melalui akta yang berkuat kuasa. Yang seterusnya iaitu anak cacat anggota ataupun anak cacat atau anak OKU. Anak OKU ni mestilah dibuktikan anak itu layak, anak itu dapat OKU sewaktu umur sebelum 21 tahun. Anak OKU ni kalau dia OKU-nya itu daripada aspek jasmani, mental dan fizikalnya yang ditarifkan kekal, dia layak untuk menikmati faedah pencen terbitan ini tadi sepanjang hayat. Sepanjang hayat dia. Okay. Dan satu lagi kriteria ialah kita panggil anak yang hidup selepas kematian pegawai. Contohnya mak dia mengandung, kemudian mak dia meninggal sewaktu melahirkan. Mak dia meninggal sewaktu melahirkan anak tersebut, maka
anak tersebut layak untuk menikmati faedah persaraan. Baik. Ha, okay. Yang penting sekarang ni umur mesti bawah 21 tahun. Yes. Okey. Okay. Baik, terima kasih kepada Cik Ribuan atas pengenalan kepada pencen terbitan. Dan itulah tadi kategori orang yang mampu mendapatkan faedah bagi pencen terbitan yang seperti yang disebutkan oleh Cik Ribuan. Okey. Jadi kita ingin berhenti berehat seketika, teruskan bersama kami dalam Bina Upaya Guru Didik TV KPM. Kembali menyaksikan Bina Upaya Guru Didik TV KPM bersama saya Irfan Syami dan juga Encik Ribuan di sini. Kita sedang membicarakan tentang pencen terbitan, betul? Yes. Jadi untuk segmen kali ini, kita nak tanya juga pada awal siaran tadi, Encik ada sebut tentang pencen tanggungan. Yeah. Jadi mungkin boleh jelaskan lagi siapa yang sebenarnya layak untuk menerima pencen seperti ini? Yes. Okey, terima kasih Encik Irfan. Ya. Seperti awal siaran tadi, kita dah sebut ya, tiga perkara utama termasuklah pencen tanggungan. Ya. Pencen tanggungan ini ia merupakan satu lagi faedah tambahan. Faedah tambahan yang kalau kita rujuk ni di bawah Seksyen 18 Akta Pencen dibaca bersama-sama dengan Peraturan 19 dalam Peraturan-Peraturan Pencen 1980. Ya, pencen tanggungan ini layak diberikan kepada yang pertama, balu yang ditinggalkan. Okey, balu anak-anak yang ditinggalkan sekiranya pegawai itu meninggal dunia dalam perkhidmatan. Okey, yang ketiga, yang ini kadang-kadang orang tanya. Dia kata dalam asalnya tadi, pencen terbitan tak layak diberikan kepada ibu. Betul? Tak layak diberikan kepada ayah. Okey, dalam hal pencen tanggungan ni layak dipertimbangkan kepada ibu ataupun ayah dengan mendahulukan ibu dengan syarat, syarat kematian pegawai ini tadi, dengan matinya pegawai ini hilang separuh ataupun sepenuhnya pendapatan atau nafkah yang diberikan kepada ibu atau ayah ini tadi. Okay. Maknanya ibu atau ayah ini bergantung sepenuhnya ataupun sebahagian besar daripada kehidupan dia daripada pegawai yang bekerja ni tadi. Okey, dan pencen tanggungan ni pula layak juga apabila pegawai tersebut meninggal dunia dalam perkhidmatan, okey, ataupun pegawai meninggal dunia dalam persaraan sekiranya dia meninggal tadi disebabkan penyakitnya dapat disahkan oleh pegawai perubatan yang dia tu sakit hasil daripada tugas atau kerja rasmi dia. Okay. Maknanya sekarang ni buat tugas-tugas rasmi di dikatalah di makmal dan sebagainya dengan dia berhari-hari berjumpa berurusan dengan bahan-bahan kimia tadi tu, terbukti yang disebabkan tugas rasmi dia dalam tempoh 7 tahun dia sakit tu dia meninggal dunia. Ada risiko yang tinggi. Risiko yang tinggi. Jadi bila pegawai tu meninggal dunia sebabkan perkara-perkara tadi, maka balu ditinggalkan dapat satu lagi tambahan di sebalik pencen terbitan, dia tambah lagi pencen tanggungan. Dan pencen tanggungan ni berbeza dengan kaedah pencen terbitan. Yeah. Pencen tanggungan ni dia akan ditamatkan ataupun dihentikan sekiranya balu ni tadi berkahwin lain. Kalau pencen terbitan, balu yang menerima pencen terbitan kalau perkahwinan itu dilaksanakan atau dilakukan dalam tempoh perkhidmatan layak untuk menikmati pencen terbitan sepanjang hayat. Dan sekiranya dapat lagi tambahan pencen tanggungan ini, bila dia kahwin lain, pencen tanggungan akan dihentikan tapi pencen terbitan akan kekal. Baik. Okey, begitu juga dengan kalau saya sebut tadi ayah dan ibu tak layak pencen terbitan. Tapi layak pencen tanggungan, dan pencen tanggungan ini akan dihentikan sekiranya kalau kita dapati yang ibu atau ayah ni telah mempunyai nafkah yang cukup, duit yang cukup untuk menanggung hidup. Ya, kita akan hentikan. Betul. Atau dan satu lagi berdasarkan akta ni tadi, selama mana si ibu ataupun si ayah yang dapat pencen tadi berkelakuan baik. Okay. Tetapi pencen tanggungan ini tidak dipanjangkan kepada duda yang sihat. Oh. Kalau isteri meninggal dunia, suami atau duda ini tinggalkan, sewaktu ditinggalkan tidak boleh bercerai lagi. Yeah. Perkahwinan, kata perkahwinan dalam perkhidmatan ataupun setelah persaraan dengan syarat pegawai atau duda yang tinggalkan tadi dia tak layak pencen tanggungan sekiranya dia sihat. Tapi kalau dia mengalami kecacatan otak daripada aspek jasmani dan rohaninya, dia jasmani dan fizikalnya, jasmani dan fizikalnya tak boleh menanggung diri sendiri, mana itu layak untuk dipertimbangkan. Itu untuk pencen tanggungan. Untuk pencen tanggungan. Okay. Tapi pencen terbitan dia tetap akan dapat. Jadi perbezaan perbezaan antara pencen tanggungan dengan pencen terbitan ialah pencen tanggungan merupakan tambahan
tambahan kepada pencen terbitan kepada waris yang layak ni tadi. Dan pencen tanggungan juga dipanjangkan kepada ibu atau ayah dengan mendahulukan ibu sekiranya memenuhi kriteria yang ditetapkan dalam peraturan 19 dalam peraturan pencen. Saya harap benda itu lebih jelaslah, makna beza pencen terbitan beza dengan pencen tanggungan. Yes. Itu perbezaannya. Yes. Dan mungkin sekarang ni tuan boleh jelaskan, tadi tuan ada cakap di mana kalau untuk mendapat pencen tanggungan ni ibu itu perlu berkelakuan baik. Yes. Tapi apa yang berlaku sekiranya, contoh apa yang menyebabkan pencen itu akan ditarik semula? Okey. Macam saya cakap tadi kan, pencen tanggungan ini hanyalah tambahan. Dia akan layak diberikan kepada ibu atau bapa dengan mendahulukan ibu. Dia akan dihentikan sekiranya si ibu atau si bapa yang menerima pencen tanggungan ini tadi kita dapati dia telah ada nafkah atau semua nafkah yang lain daripada anak-anak yang lain mungkin, ataupun daripada pendapatan yang lain yang kita tertarifkan. Pendapatan tadi itu mencukupi untuk menampung kehidupan, maka pencen tanggungan yang diberikan tadi itu akan dihentikan. Maknanya kalau daripada istilah berkelakuan baik itu, kalau dia tak melanggar mana undang-undang dan tak dibicarakan, dan tak dipenjarakan, maka terus akan dapat pencen tersebut berdasarkan kepada kelayakan yang telah ditetapkan dalam peraturan tu tadi. Baik, terima kasih Cik Ribuan. Itulah penerangan yang cukup jelas bagi pencen terbitan dan juga pencen tanggungan. Yes. Jadi kita ingin berhenti berehat seketika, teruskan bersama kami dalam Bina Upaya Guru di DTV KPM selepas ini. Bersama kami dalam Bina Upaya Guru Direkt TV KPM. Sekarang ini kita sedang membicarakan tentang topik pencen terbitan. Yes. Cik Ribuan, saya nak tanya. Contohlah, ada seorang pegawai dalam perkhidmatan yang merupakan bujang meninggal tanpa meninggalkan isteri ataupun anak-anak. Jadi siapakah yang sebenarnya layak untuk menerima pencen tersebut? Okey, baik. Soalan itu menarik. Sebab ramai yang bertanya, ramai yang ingin tahu apakah yang akan terjadi sekiranya kalau pegawai ini, katalah pegawai ini baru dilantik. Kemudian telah disahkan dalam perkhidmatan. Kemudian ditakdirkan pegawai itu meninggal dunia dalam perkhidmatan, yang di mana pada masa pegawai itu meninggal dunia, dia hanya tak ada ibu, kata dia tak ada ayah, ataupun dia belum lagi bernikah. Dia belum ada anak dan belum ada isteri yang ditinggalkan. Jadi dalam hal itu, dalam hal tuan-tuan dan puan-puan, seperti mana saya sebutkan awal tadi, berdasarkan kepada peraturan ataupun akta pencen 1980, dia ada dua kategori ni. Yang pertama, pencen terbitan, pencen terbitan sekiranya kalau pegawai itu sebut bujang, pegawai sebut bujang dan tiada isteri, tiada anak, maka tiada siapa-siapa layak untuk menikmati atau menerima kemudahan yang kita panggil pencen terbitan ini tadi. Tak ada siapa yang layak. Okey, yang kedua, sekiranya pegawai tadi bujang kan, meninggal dunia dalam perkhidmatan, maka dia ada satu lagi faedah yang boleh dipertimbang, iaitu ganjaran terbitan. Ganjaran terbitan dan termasuk jugalah bantuan mengurus jenazah. Siapa yang layak? Kalau tak ada waris-waris, tak ada ibu, tak ada anak, tak ada ayah, tak ada isteri, ada satu lagi kategori yang kita panggil dalam Seksyen 19 disebut wakil yang sah di sisi undang-undang. Wakil yang sah di sisi undang-undang. Bermaksud kalaulah si mati atau gemulah tadi mempunyai, kita panggil apa, adik-beradik. Adik-beradik boleh untuk menuntut ganjaran terbitan berupa ganjaran perkhidmatan GCR yang layak tadi boleh diberikan kepada wakil yang sah di sisi undang-undang tadi. Kalau macam dia ada abang atau adik dan sebagainya, mereka, salah seorang daripada mereka boleh menuntut. Macam saya cakap tadi kan, yang pertama pencen terbitan tak ada siapa layak, tapi ganjaran perkhidmatan ada yang layak diberikan kepada wakil yang sah di sisi undang-undang. Tapi sekiranya pegawai itu dia tiada adik-beradik, anak tunggal, siapa yang layak? Okey, dia dalam istilah wakil yang sah di sisi undang-undang, mungkin boleh ahli keluarga yang paling rapat. Selain adik-beradik, siapa lagi yang tinggal? Sepupu ke? Boleh untuk menuntut, okey, dengan syarat
pegawai ataupun yang menuntut itu tadi boleh ditakrifkan sebagai wakil yang sah di sisi undang-undang dalam akta pencen yang berkuat kuasa tadi. Okey, baik. Terima kasih. Jelas-jelas. Sekarang ni kita nak tanya juga, adakah pencen terbitan ini ataupun faedah persaraan ini boleh dibahagikan mengikut hukum faraid? Itu pun ramai juga yang tanya tu. Jadi kita bagi penjelasan. Dari segi syarak ni kan. Yeah. Sebab kita dalam peraturan ni, dia ada peraturan hukum syarak, dia ada peraturan-peraturan yang berkuat kuasa untuk tujuan, ya, tujuan faedah terbitan, ya, berupa pencen terbitan, ganjaran terbitan, ya, yang ini berdasarkan kepada Seksyen 19 Akta Pencen. Seksyen 19 sebut macam mana? Seksyen 19 sebut, ya, faedah ataupun pencen dan lain-lain termasuk ganjaran tidak boleh diserahak, tidak boleh dilevikan, tidak boleh dibahagi-bahagikan. Jadi dalam peraturan 15 dah sebut pencen terbitan layak kepada siapa? Balu, duda, anak-anak. Okey. Dan juga ganjaran terbitan diberikan kepada siapa? Ya, waris terdekat, balu, duda dan anak-anak dan wakil yang sah undang. Dalam hal ini, muzakarah jawatan kuasa fatwa kebangsaan, ya, yang bersidang kali ke-21 bertarikh 12 September 1988 juga menjelaskan bahawa pencen terbitan dan ganjaran bukan merupakan harta pusaka yang perlu difaraidkan. Maknanya sekarang ada dua punca kuasa. Yang pertama, Seksyen 19 Akta Pencen. Yang kedua, jawatan kuasa ketetapan, jawatan kuasa muzakarah, jawatan kuasa fatwa kebangsaan membincangkan hal ehwal agama Islam bersidang kali ke-21 bertarikh 12 September 1988. Okey, dia mengatakan bahawa pencen itu tidak boleh diwasiatkan kerana ia bukan harta pusaka. Bukan harta pusaka. Dia tak termasuk dalam pembahagian faraid tadi itu, Cik Irfan. Baik, terima kasih. Okay. Dan kita nak bercakap bagi pihak balu pula. Bercakap pasal balu ni, mungkin Cik menjelaskan dari segi kedudukan balu yang dikahwini semasa dalam perkhidmatan dan balu yang dikahwini semasa tempoh persaraan. Okey, alright. Dia ada perbezaan, ya. Saya sebut tadi kan, pencen terbitan diberikan kepada balu, ya, atau duda atau dan anak-anak, saya sebut tadi kan. Jadi untuk menentukan berapa lama tempoh, ya, berapa lama tempoh, kata contohnya suami meninggal dunia, isteri tadi berapa lama layak dapat pencen, pencen terbitan, ya. Berdasarkan akta pencen, isteri yang ditinggalkan tadi yang dikahwini dalam tempoh perkhidmatan, ya, perkahwinan termasuk satu undang-undang yang bertulis, mana ikatan yang sah antara kedua suami isteri tadi itu, ya, ikatan yang sah yang dikahwini itu berdasarkan kepada undang-undang yang bertulis, undang-undang bertulis, adat atau kelaziman. Maka dalam tempoh perkhidmatan, dia berkahwin dalam tempoh perkhidmatan dan kemudian meninggal dunia, ya, balu yang ditinggalkan layak menikmati pencen terbitan sepanjang hayat walaupun berkahwin, pencen tak hilang. Itu yang pertama. Yang kedua, sekiranya kalau perkahwinan itu berlaku dalam tempoh persaraan, okey, balu atau duda yang ditinggalkan, ya, hanya layak menikmati faedah ataupun pencen terbitan itu tadi dalam tempoh 20 tahun daripada tarikh pegawai bersara. Bukan pegawai tersebut berkahwin, bersara. Katalah kalau pegawai itu dah pun pencen lebih 20 tahun, kemudian mendirikan rumah tangga kali kedua, meninggal dunia dia dalam perkhidmatan, maka isteri yang ditinggalkan tadi itu hanya tak layak dapat apa-apa faedah termasuklah pencen terbitan kerana tempoh persaraan telah melangkaui tempoh 20 tahun. Itu yang sebenarnya bagi pihak balu sendiri untuk menerima skim pencen yang terlibat. Terima kasih Cik Ribuan. Sama-sama, Cik Ribuan. Kerana berkongsikan kepada kita berkenaan dengan pencen terbitan, dan sememangnya perkara-perkara ini termaktub dalam undang-undang dan juga ada syarat-syarat tertentu yang perlu kita ikut sebelum kita membahagikan pencen tersebut. Jadi saya ingin ucapkan lagi sekali kepada Encik Muhammad Ribuan bin Abbas, terima kasih Ketua Penolong Setiausaha Bahagian Pengurusan Sumber Manusia KPM Putrajaya kerana bersama Ifan hari ini untuk slot bina upaya guru, insya-Allah. Ada sekali kita berjumpa lagi. Dengan itu, assalamualaikum dan salam sejahtera. KPM.